Nah, just die here. Oh, they got bawah. Oh, peace. Fuck you. Purple. Give, aku spam. Give, lagi. Pull lighter, pull light. Optics here. Sniper. I've got ammo. Level 1. Alright, fuck, man. You got a gun for me? Extended heavy mag here. Level 2. I did, tapi dah masuk dah. Sniper mag here. Okay. Got sniper ammo here. Siapa aku pun dalam game ini kan ya, semua. Nice. Ah, shit. Mana tu? Tak, 7-8 tu. Reloading.
for the car. I need shields. Aku sih pam tukar shield, pam tukar shield, pam tukar shield. What the fuck? Aku flame belakang ni. Wow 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 wow. Atak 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 atak. Yang kat member dia. Hai, dia ada. Dia bateri. Tak ada. Dia sel ada ni. Tak boleh nak start ring. Oh, come on, bring it on. Bring it on, sniper versus a wingman. Try me. Scanning the area. You guys don't have zone, by the way. Oh, tak ada hurt lah ni. Belah tu. Kita habis jaga rembui, apa? Thank you.